Bajet 2018, anda pekerja JLC? JLC akan tingkatkan agihan keuntungan untuk anda. Flexible benefits diperkenalkan. Contoh, pekerja boleh tukar kelayakan seperti cuti atau kesihatan kepada ganjaran tunai untuk meningkatkan pendapatan boleh guna mereka. Work-life balance juga digalakkan melalui pengubahsuaian waktu kerja. Nak pergi umrah? Kini anda diberi kemudahan lepasan cuti. Untuk ibu bapa bekerja, JLC akan sediakan taska di pejabat utama. Manakala bagi ibu mengandung, waktu bekerja juga dikurangkan.